Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini kami mancing lagi, mancing rinta lagi. Cuaca hari ini sangat cerah. Ada bro. Iya. Strike lagi. Iya. Ada lagi. Jengkot, ya, jengkot. Kong. Jengkot bro, oke. Perlu lagi. Ha, ada. Ada bro. Ya. Gitu aja. Bukan. Wah. Ah, bro, coba. Oke. Wah. Oke. Tapi. Kan biar bro. Ya. Naik lagi. Wih, kita. Wih, kecil bro. Udah mati. Ya. Ada. Stop. Satu ekor. Oke. Ha. Oke. Oh, no. Kalau tak tahu memang kan. Cepat tuan weh. Nje. Tuan cuma ni. Tuan. Tuan. Lagi ya, strike lagi ya. Ya woi, mantap bro. Oke. Lompa. Oke. Ah, ada. Ah, ada bro. Strike lagi. Ya. Kuno sun nih. Hah? Kuno sun nih. Apa? Ada bro. Strike lagi. Ya.
Kan korisi keris ya, keris bro, tap, oke, turun lagi. Bro. Ya. Ada. Ya. Ada. Iya, strike. Iya. Oke. Putus. Oke. Kita terputus kali ya. Habis. Habis pancing. Habis hisap rata. Habis. Ha. Ha, ale. Ada bro. Right. Hah? Sam. Oh, ada bro. Nah. Hah? Nih. Ada. Ada lagi. Strike. Doma. Doma. Habis. Ini tajam. Canggih kita tajam. Ada. Hah? Ada. Ada, bro. Ah. Ha. Ya. Dua ekor bro, tiga ekor bro. Tiga ekor. Mantap eh. Angke. Angke berapa lo? Angke tinggi. Tinggi. Oke. Beda. Oke. Tiga ekor bro. Mantap eh. Sekali strike tiga ekor. Mantap. Tapi. Sar. Mari kita. Oke. Ya ekor. Oke. Lanjut lagi.
Ya, ada. Terbuka.